Official TV. Isu gangguan seksual yang dipercayai melibatkan seorang pendakwah terkenal telah menjadi bualan hangat netizen sehinggakan beberapa video dan mesej lucah kini viral di media sosial. Berikutan daripada itu, pihak polis juga mengesahkan bahawa satu kertas siasatan telah dibuka berhubung isu ini. Terbaru, pendakwa bebas iaitu Ustaz Firdaus Wong menerusi saluran Telegram miliknya ada mendedahkan klip video sumpah laknat seorang individu. Berdasarkan perkongsian tersebut, video sumpah laknat itu dilakukan oleh seorang lelaki yang dipercayai merupakan abang kepada mangsa serangan seksual yang didakwa membabitkan seorang pendakwah popular. Lelaki berkenaan mendakwa bahawa adiknya ada menerima mesej serta panggilan video daripada pendakwah terbabit sehingga membuatkan mangsa mengalami kemurungan selain cuba membunuh diri. Sementara itu, Ustaz Firdaus Wong mendakwa mereka akan tampil di khalayak ramai demi menyatakan sebuah kebenaran. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi wa billahi wa tallahi, saya bersumpah dengan nama Allah bahawa adik saya mengalami kemurungan, tekanan dan cuba membunuh diri setelah Abid Irawan bin Ibrahim atau dikenali sebagai Abid Liu melakukan perbuatan terkutuk melalui WhatsApp dan juga video call kepada adik saya. Jika saya berdusta, ya Allah, laknatilah saya. Berita Fajr Official TV.